Hi guys, bersama saya Atin dalam segmen Lepak Viral. Topik kita hari ini mengenai satu posting daripada host dan pelawak terkenal iaitu Jihan Musa di Instagramnya. Beliau telah berkongsi bersama followersnya mengenai sebuah pembinaan masjid pertama di Kyoto, Jepun yang masih memerlukan dana. Pembinaan masjid ini memerlukan lebih daripada 3 juta ringgit. Muslim Care Society Malaysia akan berusaha sebaik mungkin untuk membantu mencari dana. Setakat ini, sebanyak RM2.73 juta ringgit masih diperlukan untuk membiayai pembinaan masjid tersebut. Korang bayangkan kalau semua rakyat Malaysia menderma. Mesti kita punya hasrat untuk mendapat masjid pertama di Kyoto dapat ditunaikan. Menurut posting Jihan lagi, risiko kontrak terbatal dan juga kehilangan wang deposit sebanyak RM214,200 boleh berlaku sekiranya baki dana tidak dapat dilunaskan selewat-lewatnya 25 Jun 2020. I share dengan korang nombor akaun bank Muslim Care Society yang sah. So, tunggu apa lagi guys? Kita grab saham akhirat ni sama-sama, okey? Ini saja untuk hari ini. Kalau korang nak lagi isu-isu viral dan info-info penting, korang boleh subscribe, like, comment and share YouTube channel kita orang, Lepak Studio. Bye!